Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hi, welcome to my room tour. Okay, so come on. Assalamualaikum and hi. Okay, untuk hari ni saya nak buat room tour. Sebenarnya kita orang baru je buat hostel tour. And kalau korang belum lagi tengok video tu, jangan lupa tengok video tu. Tekan je link ni kalau nak tengok, okay? Okay, so basically this is my room. Saya bilik dekat third floor. Sebab tu nombor bilik ni 304. 3 dekat depan tu mewakili number floor. Okay, so before masuk, ni rak kasut. Okay, so rak kasut pun dah tunjuk. Betul tu. Okay, ada boleh letak kasut kat sini eh. Okay. Jangan simpah-simpah. Cik, tak biasa, tak kemah-kemah ni. Okay. Okay, so bila korang masuk je dekat dalam bilik saya, so dekat bahagian kanan korang, korang akan nampak dapur. Okay, inilah dapur kita orang. Okay lah untuk dua orang. Okay, untuk pengetahuan semua, satu bilik boleh memuatkan dua orang. Okay, ada sinki macam ni lah. Okay, so dekat sini ada periuk nasi. Okay, ada induction cooker. Sebab dekat sini kita orang tak pakai gas, so sebab tu kita orang kena pakai yang elektronik punya induction cooker. So macam kalau nak elektronik, macam korang tekan guna button ni lah, boleh control suhu dia. Ada water heater juga, saya beli. Okay, lepas tu kat sini ada cabinet, cabinet dapur. Dia macam kecil tapi just nice je untuk saya, saya sangat bersyukur. Okay, so untuk cabinet dapur ni kita orang ada oven. Ni Aina beli sebab dia suka baking and saya pun suka baking. Okay, lepas tu satu benda saya tunjuk is this one. Ni sangat susah dapat kat sini tau. Sebab apa? Sebab dekat sini diorang tak pakai benda ni rasanya. Tapi ini kita orang dapat daripada senior. Kita orang beli barang daripada senior. Diorang bagi kita orang. And basically senior tu bawa benda ni dari Malaysia. Korang bayangkan berapa kg dia letak dalam lagi. I'm so like, ya Allah, Alhamdulillah kenapa senior tu bawa benda ni sampai sini. Okay. Bawa so, batu. Lepas tu kabinet ini juga. Macam basically ada benda-benda yang macam ni lah. Basic je, tak banyak pun. Untuk buat curry puff, something macam ni. Asahkan pisau. Untuk buat roti jala, this one Aina beli, roommate saya yang beli. Okay, this one second cabinet. Ni ada macam loyang nak buat kek ke something. Okay, lepas tu this one. Okay, yang ini untuk kukus tau. Sebab kita orang punya rice cooker, dia boleh kukus. So kalau korang nak kukus, korang just ambil ni, letak sini. Lepas tu korang letak air dalam ni. Lepas tu korang kukus lah macam biasa. Ni ada kabinet yang mana kita orang letak barang-barang makanan kita orang, makanan masak. Ni macam banyak jugalah actually. Sebab rajin masak ke? Orang yang record ni lagi rajin masak actually. Tepung gandum. Tepung gandum kat sini orang panggil maida. Selalunya makanan saya lah. Saya akan tulis tarikh tau. Tarikh bila saya beli. So macam macam nak hati-hati lah, takut expired ke tak ke. Okay, so pasal lagi satu kita orang ada bil elektrik. Sebab bil elektrik kat sini kita orang kena bayar sendiri tau. Bil elektrik kat sini lebih kurang RM300 macam tu. Untuk bilik yang ada induction cooker, yang ada peti ais, lebih kurang macam tu lah. Okay, so lepas korang masuk bilik ni tadi, dekat sebelah sana ada dapur kan. So belah sini pula ada tandas. Setiap bilik dekat dalam hostel ni ada tandas sendiri. So dua orang satu tandas. Jadi macam bagus lah. Okay, so ni tandas kita orang. Yang ni bahagian saya. Saya suka sangat sabun ni. I like it so much sebab wangi gila. Wangi tak? Cium-cium. Sabun pun nak tunjuk. Ya, wangi. Ni bahagian Aina. Kita orang bahagikan dua. Saya pilih ni, Aina pilih ni. Okay, lepas kat sini, kalau orang nak masuk sangkut tuala ke apa, boleh letak sini, nak sangkut mop ke. Kita ada water heater. Okay, this one adalah saya punya berus sebab saya suka pink, Aina warna biru. Kalau korang nak buka water heater, buka paip yang ni. Kalau nak yang sejuk, buka paip yang ni. Oh, ni korang punya ni mewakili panas dengan sejuk lah? Haa, warna dia berasai. Okay. Tapi saya suka pink, so that's why saya bagi ni yang pink. Okay. Lepas tu yang ni adalah tempat untuk saya letak bawang. Macam sebaik ke bawang kita letak sini lah basically. Bila korang masuk lagi dalam, korang akan nampak dekat sebelah saya ada kabinet. Okay, ada wardrobe. This one Aina punya, this one saya punya. This one adalah wardrobe saya. Dia macam bagi saya bagus lah sebab dia besar gila. Macam dulu waktu saya duduk asrama, dia macam wardrobe dia kecil, tak sebesar ni. Masa saya dia ada laci, okay. Laci. And then, saya letak benda ni.
pasal baju-baju saya. Bawah tu saya letak macam benda-benda yang macam sabun mandi ke, shampoo ke, saya letak bawah tu lah. Okay, so dekat belah sini pula korang akan nampak fridge. So this is our fridge. Macam apa ni? Okay, so basically macam tu je lah, tak ada apa pun. Okay, so dekat bawah ni pula basically kita orang bahagikan fridge kita orang ikut kawasan. Contohnya macam kita orang macam ada imaginary line. Wow. Imaginary line. Kat sini semua ni adalah Aina punya and this one adalah saya punya side. So kalau tengok kat sini Aina punya side sangat banyak makan dunia. Saya punya macam biasa je sebab Aisyah dah makan banyak. Okay. Okay, so dekat sini juga kita orang bahagikan juga. Bahagian ni semua saya punya, yang ni Aina punya bahagian. Okay. Ah, okay. Jom korang macam satu orang. Okay, so basically ni lah dia punya bilik punya overview. Okay. Nampak Aisyah kat cermin. Okay, so bila korang masuk dekat bahagian ruang tengah ni, ada dua katil. Katil Aina, katil saya. Cermin ni sangat-sangat saya puas gila waktu first time datang. Saya masih terkejut tau. Macam besar gila. Alhamdulillah. Senang korang nak kemaskan baju ke apa ke. Okay, so saya tak nak tunjuk this side lagi. Saya nak tunjuk dekat bahagian sini. Okay, this is my major study. Terus ini senior yang bagi. Alhamdulillah saya ada dua kat sini. Yeah. Tapi nanti saya akan bagi satu lah dekat bachmate saya. Dekat atas sekali saya letak lagi saya. Sebab kita tak ada tempat nak letak. Yang ni Aina letak lagi sini pun kat sini. And kalau tengok dekat sini saya letak makanan juga. Ni makanan rahsia Aisyah. Selalu orang letak macam buku-buku tau. Tapi saya letak makanan because saya punya makanan macam banyak juga kat sini. Saya beli dari Malaysia. This one saya beli dari Malaysia. Lepas tu this one sangat-sangat important. Apa lagi eh? Macam tu lah basically. Banyaknya. Wow. Okay. Yang tadi pun ada makanan ni kat sini pun ada juga makanan. Lepas tu atas tu saya letak macam stationery lah. I think so. And okay, kat sini ada printer. Printer maksudnya senang lah kalau nak print apa-apa. And saya juga ada letak satu rak ni dekat sebelah meja saya. And this is my major study. Saya rasa macam tak adalah cantik macam orang lain punya major study. Biasa-biasa je. Saya letak gambar, saya letak jadual syllabus belajar. Saya suka gila bunga ni. Saya suka gila bunga ni. Sebab walaupun dia dah mati, tapi dia still nampak cantik. Padahal dia dah mati tau. Tak ada saya tak air pun sebab dia dah mati. Tapi dia still cantik, you know. And ni name tag saya. Kenapa nak tunjuk? Tapi kita orang basically memang akan dapat name tag kat sini. Diorang akan bagi lepas korang dah sampai sini, diorang akan reka satu name tag tu korang. Okay. Ah, this one adalah scar. Saya dapat dari sini saya. Dia bagi saya pinjam sampai habis tahun pre-clinical. Scar yang sebenar. Tapi sangat-sangat bagus sebab dia bantu saya untuk belajar. You know? Lepas saya tengok ni, macam kalau nak relatekan apa yang saya dah belajar dengan structure tu, dia macam sangat-sangat relatable. Yang ni juga saya ada letak ni. Ni adik saya buat. Waktu sebelum saya fly kat sini, dia ada bagi benda ni kat saya. Macam color-color ni. Color-color ni represent orang-orang yang dalam ni. Okay, lepas tu yang ini dia macam satu whiteboard yang saya memang akan update hari-hari lah. Macam hari-hari saya akan tukar apa yang saya perlu buat dalam sehari tu. Macam ni nombor satu saya kena buat apa, saya kena baca apa macam tu. Ni tulisan sebenar saya. So sangat-sangat buruk, I'm so sorry. Lepas tu atas ni semua buku-buku yang saya beli daripada sini. So buku-buku ni sangat-sangat murah kat sini. Kalau korang nak datang sini, korang boleh beli kat sini je. Tak payah nak beli dari Malaysia ke apa. Sebab sangat-sangat murah. So yang ni dah cerita saya. Saya punya barang-barang untuk vlogging. Saya punya elektronik punya device saya letak kat sini. Ni tripod saya. Saya ada 3 tripod, this one. Ni Gorilla punya tripod. Sangat-sangat best sebab macam kalau korang nak buka kan, dia macam boleh alter macam tu. Best lah pakai ni. Maksudnya ni tripod yang panjang tu. Maksudnya ni bateri punya stock. Saya takut bateri tak cukup kan. Kalau nak pergi travel ke apa, saya akan pakai bateri yang spare lah. Lepas tu yang ni pun best juga untuk letak handphone. Kalau nak rakam guna phone, pakai ni. Okay, this one adalah laundry saya punya cabinet. Macam kalau saya nak basuh baju, saya nak macam... Saya basuh baju, saya akan buka
benda ni dah keluarkan sabun apa semua. Sama satu je lah basically. Aisyah memang tak cukup satu. Laundry box. Saya ada dua laundry box. Sebab saya beli dua sebab apa? Okay, kadang-kadang ada hari kita malas, ada hari kita rajin kan. So kalau saya macam malas nak lipat baju, saya akan letak baju tu dalam satu laundry box yang lain. And satu lagi laundry box tu yang baju-baju kotor. And satu fun fact, saya selalu basuh baju hari Ahad. Sebab hari tu hari hujung minggu. Okay, so ni macam rak. Okay, dalam ni ada macam tak ada apa pun. And again, makanan lagi sekali. Dekat sini tak ada sup buncut tau. So korang kena bawa kalau korang nak datang sini. Eh, tak payah sup buncut lah. Kena. Oh, orang pro dia boleh lah masak tanpa sup buncut. Dah. Next drawer. Okay, so bawah sekali tu dia tak ada apa pun? Tak ada. Okay, so yang ini, oh my god, saya dah duduk. Dah tak tegang katil. Okay, yang ni dia macam produk saya lah. Saya tak pakai produk-produk yang mahal pun actually. Dia macam, yang best sekali Cosmoderm. So, saya sangat-sangat suka Cosmoderm produk. And saya suka Himalaya punya moisturizer. Sebab dia sangat-sangat lah macam melembabkan muka. Sebab kat sini sangat-sangat kering tau. Ya, yeah, betul. Kat sini muka korang boleh jadi kering sampai luka tu. Mengelupas. So, dia macam korang kena ada banyak-banyak moisturizer. Macam ni lip balm, kena ada juga lip balm. Tak payah risau, beli kat sini je. Kat sini lah saya letak macam barang-barang ubat-ubat saya. Kalau macam demam ke boleh pakai. Okay, ini kata saya. Yang ini saya baru buat semalam, to be honest. For the sake of this video. Sebab nak buat vlog kan, so saya nak buatlah something. Okay, itu gambar-gambar saya dengan kawan-kawan saya. Gambar family saya. Gambar dengan Syed Sadiq. Tetap. Dan semua. Okay, tu Syed Sadiq. If you are watching this video, please notice me, okay? Okay, dah tu. Gambar dengan kawan-kawan saya. Macam tu lah, basically. Wow. Ni ada apa? Yang tu ni masa saya beli dari Malaysia, rak ni. Dia best sangat-sangat sebab saya selalu letak barang-barang saya macam ni telekor. Ni sejadah, sini Al-Quran. Lepas tu, benda-benda macam tu lah. Lepas tu yang ni, ini ada tudung. Korang pun tahu kan? Tahu Aisyah, tahu. Saya sangat-sangat berpuas hati dengan bilik ni. Even though kita orang terpaksa bayar mahal. Kan, Alia? Ya, yeah, mahal. Setahun berapa? $900. $900 setahun? $900 setahun kita orang kena bayar. Betul ke? Betul? Okay, $900 kita orang kena bayar dalam masa setahun. So, dia macam quite expensive. Tapi saya berpuas hati dengan fasiliti yang diorang bagi. Sebab kita orang dibenarkan untuk pakai electronic device macam fridge. Dan cukup ke. So saya sangat-sangat macam okay, it's okay je dengan. Saya ada yang tak puas hati. Okay. Itu kita sembang tepi. Macam dah vlog lepas saya. Alah, dah habis. Dah habis dah, tu je. Tak ada apa nak tunjuk dah. Okay, jam dinding. Jam dinding. Semua daun-daun ni, semua daun-daun tu saya beli dari Malaysia. Kita orang memang decide untuk jadikan dia macam banyak daun-daun kat sini. So, itu je lah yang saya boleh tunjuk kat sini. So, kita recap balik. Bila korang masuk, ada tandas. Ada tempat untuk masak-masak di sana. Lepas tu ada kabinet. Almari. Lepas tu ada meja study. Meja study. Lepas tu kat sini, semua barang-barang korang boleh letak apa-apa dalam jukebox ke apa. And katil. And fridge. Ya, yeah. So basically macam tu lah kita orang ambil bilik. So, saya rasa macam tak ada apa dah. Saya nak share dekat korang. Sesiapa yang dah tengok video ni daripada awal sampai habis, thank you so much for watching. And kalau sesiapa belum subscribe my channel, don't forget to subscribe dekat bawah ni. And jangan lupa tekan button like, share and also comments. So, saya rasa itu sahaja daripada saya. Thank you so much for watching. That's all. Bye-bye. Bye.